Ini yakni amalan Al-Fatihah ini akan turun kepada zuriat keturunan kita, dan insyaAllah dengan izin Allah ini akan menjadi asbab kita semua menjadi anak yang soleh dan sekaligus yang lelaki soleh. Terbalik. Sekaligus menjadikan kita semua menjadi anak yang soleha, ibu-ibu, dan juga kami menjadi anak yang soleh. Sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. 1400 tahun yang lalu ada seorang manusia yang paling mulia, paling agung, paling suci dan terbaik, khuluqin wa khalqin, kejadian dan pribadinya. Baginda itu berkata dan bersabda, "Dunia mata, dunia ini perhiasan. Wa khairul mata'id dunia, dan sebaik-baik perhiasan dunia itu apa dia?" Baginda menyebut al-mar'atus salihah, adalah wanita yang solehah. Wanita yang solehah, dia adalah anak yang solehah, istri yang solehah, ibu yang solehah, adik-beradik yang solehah, ipar duai yang solehah, rakan, sahabat, kawan, teman yang solehah, jiran, tetangga yang solehah, dan ahli komuniti masyarakat di Taman Puchong Utama yang solehah. Dan untuk menyolehakan dan untuk lebih membaiki diri kita di ambang Aidil Adha yang berbaki 29 hari lagi, mari kita membicarakan tajuk yang berbunyi wanita solehah. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Hanya Dia yang bisa menukar malam kepada siang, siang kepada malam, dan hanya Dia yang bisa melahirkan dan menghidupkan. Tanpa rahmat kasih sayangnya, kita tidak akan mencintai kuliah muslimat seperti ini. Tanpa rahmat dan kasih sayangnya, pasti badan kita ini akan berat untuk melangkah ke rumahnya. Maka dengan sebab itu, lafaz kalimah agung syukur tatkala kita menyebut Alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat dan salam ke atas Nabi junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mungkin kita boleh cenderung kepada kebaikan, bercakap kebaikan, mendengar kebaikan, melihat kebaikan, berbuat kebaikan, mempertahan dan memperjuang kebaikan, dan kekal istiqamah dalam kebaikan, bercita-cita mati dalam kebaikan, dan mengharap penghujung kehidupan ini berada di tempat yang paling baik di sisi Allah, yakni syurga Allah. Mana mungkin lahir rasa itu andai tidak ada rasa rindu dan cinta yang mendalam terhadap baginda Nabi Muhammad SAW dan istri-istri baginda yang disebut Ummul Mukminin radhiyallahu anhunna. Maka para bidadari syurga sekalian, amin ya rabbal alamin. Cara utama dan pertama berhubung dengan baginda, seumpama nak buka WhatsApp perlukan line internet untuk online. Nak buka YouTube pun perlukan line internet. Lalu untuk kita sentiasa hidup
hubungan kita dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada cara yang utama dan pertama melainkan berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Selawat dan salam ke atas pemimpin kita, Sayyidina, kepada kekasih kita, wa habibina, kepada syafi'ina, kepada satu-satunya yang bisa memberi pertolongan, syafaat di padang mahsyar. Siapa dia? Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan menutup mukadimah sebelum saya perkenalkan diri 2 minit. Ini siapa nih daripada Indonesia nampak ini. Jangan sebut Indonesia dulu. Saya dari Sabah. Kejap lagi saya perkenalkan diri. Menutup mukadimah yang terkadang kita terlepas pandang hakikat ini. Hakikat yang mana para bidadari syurga sekalian. Amin ya rabbal alamin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Saya punya seorang ibu, umur 68 tahun. Ibu tunggal sejak 2001, 17 Februari 2001 ayah saya meninggal dunia. Dan ibu saya memilih untuk terus menjadi ibu tunggal. Walaupun sebelumnya 3 orang pakcik saya meminang ibu saya. Tapi ibu saya tidak mau. Dan saya adik-beradik 8 orang, 5 perempuan dan 3 laki. Saya anak yang keempat. Dan saya punya 3 orang anak, seorang istri. Istri saya orang Kajang, Sungai Kantat. Anak sulung saya perempuan. Kemudian 2 orang laki. Kita nak sebut apa sebenarnya? Untuk kita menjadi orang yang baik, kita sangat memerlukan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Benar, tatkala kita tersungkur dalam hidup, kadang-kadang kita tidak terdaya memikul ujian Allah. Sesekali pejamkan mata, istighfar, selawat, dan lapaskan hakikat tadi. InsyaAllah Allah beri kekuatan yang sangat luar biasa. Hakikat yang mana? Mari kita sebut bersama. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Nama saya Azihal bin Bangsawan. Memang saya anak bangsawan. Di sijil lahir, kad pengenalan saya Azihal bin Bangsawan. Saya asal Lahad Datuk. Tapi ibu-ibu saya bukan pengganas lah. Saya tak bawa senapang pun pagi ni. Saya lahir 29 November 1983 di daerah terpencil di Sabah, Lahad Datuk. Sekolah rendah, sekolah menengah, aliran sains, dan pertama kali saya belajar alif bata umur 21 tahun. Itu Sabah biasa. Saya ramai anak murid umur 50-an, 60-an belajar alif bata. Saya ramai anak murid. Itu di Sabah itu biasa. Tapi kalau di Puchong dia jadi luar biasa. Kemudian saya merantau ke Kedah 2005 dan saya merantau 2006 di College Universiti Islam Antarabangsa Selangor sampai hari ini. Dan saya bertemu jodoh di kuis. Saya 2006, 2009 diploma dakwah di kuis, 2009, 2012 alhamdulillah ijazah bahasa Arab di kuis. 2013, 2016 saya master syariah di kuis. Dalam tempo 2014 Allah memilih saya menjadi salah seorang peserta program realiti agama pencetus ummah musim yang kedua bersama dengan PU Azman, PU Faiz. Jelas matlamat saya masuk program tersebut adalah untuk platform. Saya pulang ke Sabah dan saya akan menjadi pendakwah sepenuh masa. Pekerjaan terakhir saya sebagai penutup perkenalan adalah pensyarah
di College University Islam Antarabangsa Selangor kuis. Nah, kiranya ibu-ibu saya memecah tradisi di kuis. Dan sekarang insya-Allah ujung tahun ini saya akan habis PhD pendidikan, kajian saya pendidikan tahfiz di kuis. Jadi sejarah kuis 27 tahun tidak ada pelajar yang diploma, degree, master, PhD di kuis kecuali saya. Jadi doakan mudah-mudahan saya habis tahun ini. Amin ya rabbal alamin. Baik, selesai. Dan paling penting saya dapat tauliah jaiz lah ibu-ibu sekalian. Kalau tak ada tauliah tak boleh ceramah dekat Selangor ni. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Para bidadari syurga sekalian, ternyata harta benda bukan kayu ukur kemuliaan di sisi Allah. Itu jelas, semua kita tahu. Dan ternyata pangkat darjat juga bukan. Pangkat darjat bukan. Apatah lagi kekacakan dan kejelitaan. Kemaskulinan, tidak. Semua itu tidak menjadi indikator kemuliaan di sisi Allah. Lalu kemuliaan itu di sisi Allah sebenarnya apa? Minta maaf saya logat sikit macam logat Sabah lah. Boleh faham kan? Boleh bakalokau. Terima kasih. Aku kau boleh bakalokau. kita santai-santai lah. Saya ini kali kedua saya sampai sini. Kali pertama saya sampai saya ingat 2015. Dia masa tu kuliah subuh lah. Sebab tu saya tahu di mana bilik air, saya terus parking kat belakang tadi. Baik. Lalu kemuliaan kita di sisi Allah sebenarnya apa? Mari kita melihat bicara Tuhan dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah di kalangan kita adalah paling bertakwa. Lalu takwa itu di mana? Baginda Nabi Muhammad SAW menceritakan kepada para sahabatnya sambil menunjukkan satu tempat. Nabi sebut, at-taqwa hahuna. Salasa marrat, 3 kali Nabi sebut. At-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna. Takwa itu di jiwa. Takwa itu di hati. Baik. Bila takwa itu di hati, lalu wanita solehah tadi pula di mana? Apakah di Sabah? Apakah di Puchong? Maksud saya, di mana kunci kepada wanita solehah? Sama juga adalah di hati. Kenapa mesti hati? Sebab itulah yang akan dipandang Allah. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Surah Asy-Syu'ara ayat 88 89. Yang menyatakan Allah sebut yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu, yakni hari kiamat, yakni di padang mahsyar, yakni di alam kubur, la yanfa'u malu wala banun. Orang sahabat bilang, tidak ada lagi gunanya harta benda, anak pinak, sanak saudara. Yang berguna apa? Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan jiwa yang tenang ketika bertemu Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, para bidadari syurga, itu doa saya. Amin ya rabbal alamin. Mana mungkin ibu-ibu berada pukul 10.55 pagi di Masjid Asy-Syakirin, Taman Puchong Utama, Puchong, Selangor, Darul Ihsan. Saat ini, andai tidak mempunyai hati yang tenang. Andai tidak mempunyai sekeping hati yang bersandar hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itu, bila menyebut tentang wanita solehah,
termasuk kami lelaki yang soleh walaupun berdua sahaja. Terima kasih, saya yakin beliau AJK Masjid ya. Terima kasih bang. Alhamdulillah. Ternyata soleh dan soleha itu letaknya di hati. Baik, itu firman Allah. Apakah ada dalil sabda baginda Nabi SAW? Ada. Dalam sepotong hadis yang sahih. Tapi sebelum itu saya minta maaf. Saya ni kalau berceramah saya suka berlagu-lagu. Kenapa berlagu-lagu? Sebab di Sabah ni, kalau kau berceramah kau tak berlagu, bagus kau tak payah berceramah, dia bilang. Tengok saja Akademi Pantasia paling banyak orang mana? Orang Sabah bah. Anugerah juara lagu baru-baru ni si Marsha yang menang. Persembahan terbaik. Jadi di Sabah itu begitu. Jadi terbawa-bawa ya. Jadi kalau ibu-ibu mungkin, Ustaz boleh tak berlagu? Tapi saya rasa ibu-ibu suka berlagu-lagu kan? Nabi sebut, ala inna fil jasadi mudghatan iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahiyal qalbu. Ketahuilah oleh kamu sekalian, Nabi sebut 1400 tahun yang lalu. Inna fil jasadi mudghatan, dalam diri kita manusia ada segumpal daging. Yang ni masyhur, hadis ni sangat terkenal. Yang mana andai daging itu baik, baiklah segalanya. Andai daging itu sebaliknya, maka rosaklah segalanya. Ketahuilah, segumpal daging itu adalah hati. Kuliah duha ni dia kena banyak cerita ibu-ibu. Mari kita bercerita. Cerita apa pula Ustaz? Ya saya datang daripada Sabah, mestilah saya nak cerita tentang Sabah. Cerita ini menceritakan tentang persekitaran ilmu, persekitaran iman, persekitaran amal soleh, yang mana di Selangor, di Puchong, di Taman Puchong Utama ini memungkinkan kita terus istiqomah untuk berada dalam keadaan soleha. Dan kami soleh. Berbeda dengan di bumi Sabah. Saya suka bercerita seperti ini karena saya pernah menumpang kasih 16 tahun di bumi Selangor. Dan saya bertemu jodoh dengan orang Selangor. Dan anak saya lahir di negeri Selangor. Kenapa Ustaz tak nak lahir di negeri Sabah? Sebab saya pendakwa bebas. Saya masuk ke pulau-pulau, saya masuk ke pedalaman-pedalaman, sebentar lagi kita nak cerita. Jadi membuatkan saya dan isteri saya sepakat biarlah anak-anak lahir di Selangor. Yang pertama, di sini majlis ilmu terlalu banyak. Sehingga masyarakat sini punya pilihan. Nak pilih penceramah yang macam mana? Banyak pilihan. Kuliah duha saja, kuliah subuh tadi, saya subuh tadi dekat Masjid Batu 16 Rawang. Jadi daripada sana saya terus ke sini. Malam tadi saya di Madrasah Ihsaniyah Ampang Jaya. Dan Zuhur tu saya tazkirah dan khutbah di Petaling Jaya, Menara Selkom, Exiata, Petaling Jaya. Jadi kuliah maghrib, kuliah subuh, kuliah duha, banyak. Nah di Sabah itu boleh dikira dengan jari jemari. Lagi-lagi di pulau-pulau di pedalaman. Ada satu daerah di Sabah tu, daerah Tongot. Kalau peta Sabah tu dia di tengah-tengah. 30% yang Muslim, 70% bukan Islam. Masjid daerahnya jauh daripada kediaman orang Islam. Kita pernah sampai di situ, pengurusi masjid tu bilang apa? Terima kasih Ustaz datang kuliah maghrib pada malam ni. Saya pun tanya, bila majlis ilmu kali terakhir? Tahun lepas Ustaz. Padahal itu masjid daerah. Yang berbahagia aja ini, saya ingat namanya. Kita pernah masuk satu pulau. Sabah ni banyak pulau.
26 daerah, salah satu daerah yang saya berhijrah sekarang, saya berhijrah dekat Sandakan. Lepas saya duduk Selangor, saya berhijrah ke Sandakan, dan Allah rezekikan saya asaskan sekolah menengah dan tahfiz. Dah 7 tahun dah secara percuma membela anak-anak asnaf, fakir miskin dan anak-anak yatim. Jadi daerah Sandakan ini 17 pulau. Salah satu pulau kita berkuliah di situ. Subhanallah, sangat mencabar. Kenapa? Sebelum itu kawan saya bilang, kau tak payah masuklah. Boleh saya cakap sabar sikit-sikit kah? Dia bilang, tak payahlah kau masuk pulau tu, nanti kau sakit. Banyak sudah penceramah masuk pulau tu, keluar-keluar sakit dia. Saya bilang, kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kemurnian akidah kita hanya berlaku bila mana kita meyakini hanya Allah yang memberi kesan. Makhluk tak boleh bagi kesan. Bah, dia bilang, bah, kalau kau berani, saya atur. Dia cikgu dekat pulau tu. Kemudian ujung minggu depan dia datang. Sebab pulau tu jauh. Isnin, Jumaat dia duduk pulau, Sabtu Ahad baru dia pulang ke bandar. Jadi saya bilang pula. Saya bilang, faham kan? Orang Puchong bilang ni 1, 2, 3. Orang Sabah bilang ni, saya pun berkata. Saya bilang, Cikgu Sudik nama dia. Cikgu, macam mana cikgu? Jadikah kita punya program? Dia bilang, jadi Ustaz, tapi ada 2 syarat. Oh, ada syarat. Saya bilang, syarat yang pertama, kau nak buat kenduri 1 kampung Ustaz, supaya semua orang boleh datang. Saya bilang, boleh bah kalau kau. Saya bilang. Yang kedua, Ustaz kena buat cabutan bertuah. Jadi kita cari penyumbang daripada Selangor. Alhamdulillah, kita dapat buat kenduri 1 kampung. Diorang tak nak ikan, sebab ikan dah selalu. Diorang nak ayam atau daging. Kemudian cabutan bertuah, bukan kaleng-kaleng ibu-ibu sekalian. Dia orang nak barangan elektrik. Saya ingat lagi masa tu saya beli barangan elektrik. Jadi gambaran yang pertama ini perlu kita syukuri dengan nikmat yang ada di tempat kita. Dan inilah yang akan mengawal seliah environment, albi'ah, suasana persekitaran seperti inilah yang akan sentiasa memagari kita untuk sentiasa menjadi solehah. Dan yang lelaki menjadi soleh. Nah, bersempena dengan ambang Hari Raya Korban, apa pula perbedaan yang kita boleh ceritakan? Di sini, banyak masjid dan surau yang bila sampai satu tahap ibadah korban, kita umpamakan EJK masjid surau angkat bendera putih. Cukup dah penuh dah kota dekat sini. Pergi cari tempat lain. Betul tak? Di Sabah itu subhanallah, banyak lagi tempat yang tidak sampai daging korban ke tempat mereka. Dulu kawan-kawan saya cerita masa saya duduk dekat squeeze tu. Diorang bilang, kau baliklah, kita kurang pendakwah di Sabah ni. Saya bilang, sabar dulu, saya mau belajar lagi. Sebab kita kurang ulama, jadi saya mau jadi ulama. Sampai satu tahap, pulanglah. Sampai satu tahap, kawan karib saya meninggal dunia. Dia juga pencetus ummah, musim keempat. Ibu-ibu ingat tak? Musim keempat, ada seorang pencetus ummah meninggal dunia daripada Sabah. Piu Zaid, nama dia. Pengkebumian dia, saya hadir. Sebelum meninggal tu kami sempat berbincang, kita banyak kerja di Sabah ni. Jadi asbab dia meninggal, saya pulang ke Sabah. Dulu kawan-kawan cerita saya tak nampak. Kawan cerita dorang masuk pulau hantar daging korban, orang pulau menangis. Kemudian banyak cabaran. 7 tahun ni baru saya nampak. Antara cerita korban ni, satu hari Allah takdirkan kita masuk ke suatu pedalaman. Hantar daging korban. Sampai di kampung tu, kita berkumpul di masjid. Masjid usang, atap saya ingat lagi, berlubang-lubang lah. Dinding pun dah usang dah. Orang kampung satu persatu datang. Ada imam tua dia datang. Kemudian kita nyatakan hasrat. Mereka terharu. Imam tua dia bilang, Ustaz bagi orang kampung dululah. Saya dapat tulang pun saya dah bersyukur lah. Kita bagi daging korban. Habis daripada itu, kita bagi agian untuk imam tua tu, dia pun menitis air mata dan dia sebut dengan saya, Ustaz,
terima kasih banyak pilih kampung kami. Saya bilang, kenapa Tuan Imam menitis air mata? Saya sebab Ustaz. Kenapa sebab? Saya dah duduk kampung ni 51 tahun. Tapi ini kali pertama kami terima daging korban, dia bilang. Allahu Akbar. Ini bukan cobaan para bidadari surga sekalian. Ini bukan cobaan. Ini betul-betul. Baik. Cerita ini sahaja pun membuatkan kita bersyukur, dan rasa syukur itulah yang menjadi sayap kanan, dan rasa sabar itu menjadi sayap kiri untuk kita kekal soleha dan juga soleh. Kenapa syukur dan sabar? Kita keluar sedikit sebelum kita sambung lagi cerita sabar. Boleh kita cerita sabar? Ibu-ibu jangan risau, kita habis pukul 4 petang. Sebab Nabi dah sebut tentang dua sayap ini. Ajaban li amril mu'min. Nabi itu kagum dengan orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan. Inna amrahu kullahu khair. Semua urusan hidupnya, urusan keluarganya, urusan kerjanya, urusan bermasyarakatnya, segenap urusan hidupnya, innahu kullahu khair. Semuanya baik. Line clear. Semua lancar. Sebab apa? Sebab dua sayap tadi. Yang pertama, apabila dia menerima nikmat, sekecil-kecil nikmat, syakarah, dia bersyukur. Dan apabila dia diuji, dia bersabar. Jadi kita pun masuk lagi, ada satu perkampungan. Saya katakan kampung itu di antara dua darjat. Kenapa kampung itu di antara dua darjat? Kita masuk perumahan, rumah 3 tingkat. Rumah teres 3 tingkat. Kita parking dekat tepi jalan, seberang dia perkampungan setinggan. Surau mereka saya ingat, maaf cakaplah di rumah Allah bersaksi ini, surau mereka itu lebih kurang kandang kambing lah saya sebut. Tapi surau Allah, tapi mereka bersyukur dan mereka imarakan. Ibu-ibu, bila kita dari satu rumah ke satu rumah antar daging korban, mayoritas pula itu Indonesia Ustaz. Mayoritas. Majoriti rumah mereka masih menggunakan kayu api. Dapur orang-orang ibu ayah kita zaman dulu tuh, kayu api. Kita sempat kan? Masih lagi. Antar daging korban. Ada seorang ibu tuh, bila kita ulur, ayat yang sama juga dia sebut. Ustaz, saya sudah umur 50 tahun lebih. Ini kali pertama saya terima daging korban. Saya kadang-kadang, biar betul. Sebab kita lama dekat sini Kak Aja ini. Saya kata, biar betul. Tapi kawan-kawan saya cerita yang memang kerja-kerja kebajikan, NGO. Dia bilang, Piu Azhal, ini bukan cobaan. Inilah negeri kita, dia bilang. Dan di tempat yang sama, saya ingat lagi. Sebab kami bergerak setinggan. Kalau hujan memang lecak kampung tu. Berbukit. Jadi kawan saya dekat bawah bagi salam. Dia bilang, Piu Azhal, ada menjawab, tapi tidak ada orang buka. Saya bilang, sekejap, saya turun. Sebab saya pemegang amanah korban. Sahabat-sahabat dari Semenanjung, khususnya Selangor. Tahun lepas saja 17 ekor lembu, 6 ekor kambing. Semua daripada Semenanjung lah. Kita turun ke bawah. Saya pun bagi salam. Waalaikumsalam. Saya bilang, ada yang tak kena ni. Saya kata, boleh masuk kah? Dia bilang, boleh masuk. Kamu tolak je pintu. Kita pun tolak pintu. Demi Allah, bila kita tolak pintu, ternyata di tengah rumah itu ada seorang ayahanda, seorang pakcik yang terbaring di tengah pembaringan. Kita pun santuni. Kita kata, berapa orang duduk rumah? Dia bilang, saya dengan anak saya saja. Ada bunyi sabar kan? Saya dengan anak saya saja, tapi anak saya kerja cari rezeki. Jadi begini, kita panggil ayah anda lah. Kita panggil begini, Pak, kami datang nih mau antar daging korban. Oh iya kah? Oh subhanallah, terima kasih. Kita hulur saja, menitis air matanya, terpacul daripada mulutnya. Mudah-mudahan dengan berkat daging korban nih sembuh saya punya penyakit. Allahu Akbar. Jadi tajuk kita, para bidadari syurga sekalian, para ibu, isteri, anak-anak yang solehah sekalian, amin ya rabbal alamin. Tajuk kita adalah wanita solehah. Dan kita telah bawakan ayat-ayat suci Al-Quran
kita bawakan hadis-hadis Nabi tentang perkara-perkara yang boleh memagari kita, yang boleh menyelamatkan kita untuk kekal soleha dan kami kekal soleh. Lalu apa perkara yang kita boleh lakukan? Yang pertama, doa. Ini sebagai kesimpulan. Kuliah 2 ni tak boleh lama. Sebab dapur sedang memanggil-manggil ibu-ibu sekalian. Lagi-lagi sekarang cuti sekolah. Oh, anak-anak bersilat macam-macam lah. Anak-anak berperang. Simpulan kita ada 3. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, doa. Yang kedua, syukur dan sabar. Tentang sayap tadi, kita kena perincikan pada pagi ini. Dan yang ketiga, yakin. Jom kita mula satu persatu secara ringkas sepintas lalu. Doa. Hubungan sesama manusia, kebiasaannya kita minta dulu, baru dia bagi. Itu pun kadang-kadang dia bagi, kadang-kadang dia tak bagi. Berbeza dengan Allah, Allah sebut dalam Al-Quran, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watu da'i iza da'an. Pasti aku beri, maka mintalah kepada aku. Kaja ini Allah istihar terlebih dahulu. Aku akan perkenan, aku akan makbulkan, aku akan tunaikan hajat, impian, doa, harapan dan cita-cita kamu, maka mintalah kepada aku. Maka doa. Dan saya nak kongsi, saya faham doa ni masa umur saya 2015, umur saya berapa? Saya ingat sekarang 39, umur saya dalam awal 30-an, baru saya faham erti doa. Bagaimana penceritaan baru saya mengerti erti doa tu? 2015, masa tu saya dekat kuis lah. Saya lecturer dengan Ustaz Don. Convocation kuis tu, sesi pagi Ustaz Don baca doa. Sesi petang saya baca doa. Ini tentang doa. Guru saya ajar, Profesor Madya, Datuk Dr. Haji Muhammad Farid Rabi bin Abdullah. Ulama tafsir Malaysia. Digrinya tafsir di UKM. Digrinya tafsir di Jordan, master tafsirnya di UKM, PhD-nya tafsir di Jordan, dan sekarang dia rektor dekat kuis. Dulu dia pensyarah biasa, Allah angkat darjat dia daripada pensyarah biasa, pensyarah kanan, jadi pengarah institut kajian hadis Inhad kuis. Dia jadi timbalan rektor, kemudian sekarang jadi orang nombor 1 kuis. Kemudian ahli majlis agama Islam Selangor, ahli majlis agama Islam wilayah persekutuan. Jadi dia sebut apa? Banyak cerita kita pagi ni. Dia bilang, Azihal, baca doa. Ya, saya bilang, Ustaz, betul Ustaz, baca doa. Mari sini. Dia panggil saya rapat. Sebelum naik ke pentas. Dia bilang, Azihal, kadang-kadang kita berdoa ni sebenarnya tak menyentuh hati pun yang mendengar. Jadi saya bilang, macam mana Ustaz supaya doa saya hari ini lagi menyentuh? Dia bilang begini, Azihal, yang datang hari ini ibu bapa yang banyak berkorban daripada seluruh negara, ada juga daripada Singapura, daripada Brunei, daripada Thailand. Jadi masa Azihal berdoa tu, jiwai setiap bait-bait doa tu dan letakkan rasa pada doa itu, dan paling utama serahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala sepenuhnya. Saya pun bilang, mateklah aku. Orang sahabat bilang matek ni maksudnya dia jadi macam, oh begitu rupanya. Jadi saya pun berdoa dengan izin Allah. Allah rizkikan memang menyentuh. Dan sebab menyentuh juga, di bawah tu ada isteri saya convocation juga. Jadi dalam hal berdoa, mari kita bersama-sama memahami apa yang kita doakan. Meletakkan rasa pada apa yang kita panjatkan.
Contoh, saat ini ahli keluarga, jiran tetangga, sahabat andai kita sedang berada di tanah suci. Mereka dipilih Allah menjadi duyufur rahman, tetamu Allah, yang jiwa mereka sekarang fokus untuk ibadah haji. Fikir mereka sekarang fokus untuk ibadah haji. Jemaah pertama 295 orang, malam kemarin, 2 hari lalu, malam kemarin, mereka bertolak daripada Madinah Al-Munawwarah. Mereka bermikot di Bir Ali untuk menunaikan umrah dan sampai di Makkah Al-Mukarramah. Petugas tabung haji menyambut mereka dengan sangat meriah. Disajikan nasi biryani. Macam mana Ustaz tahu? Ustaz petugas tabung haji kah? Tak, saya dengar berita ibu-ibu sekalian. Dan adakan lapas talbiyah, dan lapas talbiyah ni, bonda haja, ibu haja, kakak haja, para bidadari syurga yang pernah menjejak kaki ke tanah suci, mari kita datangkan perasaan semasa kita melapaskan talbiyah itu. Dan rasa itu kita nak bawa semasa kita berdoa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. 8-9 Zulhijjah, media termasuk televisyen RTM, TV3 akan mempaparkan siaran langsung wukuf di Arafah. Diiringi dengan suara latar, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Allah, kami datang menyahut seruanmu. Ya Allah, kami datang menyambut panggilanmu. Kami meninggalkan tanah air kami, meninggalkan anak istri, suami, meninggalkan ibu ayah, meninggalkan kerjaya, meninggalkan taman pucung utama pucung. Subhanallah. Agak-agaklah para bidadari surga dan bidadara surga seorang saja. Agak-agak dalam keadaan mereka seperti itu, apakah mereka tidak menjiwai doa? Pasti mereka menjiwai doa. Ustaz, ada tips tak Ustaz? Macam mana supaya kita jiwai doa? Hari ini Allah ilhamkan sebentar tadi, bayangkan itulah doa terakhir kita di dunia. Ibu Haja, andai kita terima WhatsApp daripada malaikat Israel, tapi takkan berlaku lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Israel. Nama saya Israel. 12 tengah hari aku akan cabut nyawa kau. Boleh bawa kau, dia bilang. Pasti kita akan berdoa sepenuh hati kita. Ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Ya Allah, ampuni dosa pasangan hidupku. Ya Allah, ampuni dosa anak-anakku. Ya Allah, ampuni dan kasihi aku. Ya Allah, ampuni dan kasih segala ketelanjuran yang pernah aku lakukan. Ya Allah, kurniakan aku istiqamah. Kurniakan aku lidah yang basah dengan zikrullah, bacaan Al-Quran. Kurniakan aku badan yang ringan, lembut untuk rukuk sujud menyembahmu. Ya Allah, ya Allah. Jam 11.30 dah. 30 minit lagi. Ya Allah, ya Allah. 11.50 minit. Ya Allah, ampunikan aku, ya Allah. 12. Terima mesej, tak jadi aku cabut nyawamu. Hilang balik penghayatan doa. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi doa. Sebab cerita doa ni ibu-ibu lebih berilmu daripada saya. Ibu-ibu lagi banyak berdoa. Ibu-ibu sudah punya cucu. Saya anak sulung baru umur 8 tahun. Ibu-ibu lagi banyak berdoa. Bahkan doa ibu-ibu makbul daripada doa kami berdua bidadara hari ini. Sebab apa? Ibu-ibu disebut oleh Nabi 3 kali. Kami baru sekali. Sahabat itu kan bertanya, ya Rasulullah, kepada siapa yang utama aku beramal bakti? Nabi sebut, ummuka, ibumu.
Thumma man, siapa lagi ya Rasulullah? Ummuka, ibumu. Thumma man, siapa lagi ya Rasulullah? Ibumu. Jadi menurut Profesor Dr. Ustaz Abdul Somad dalam huraiannya, kenapa ibumu 3 kali? Ternyata yang pertama, ibu itu mengandung. Bapak kami mengandung tapi tak beranak-beranak. Ibu itu mengandung. Yang kedua, ibu itu melahirkan. Dan yang ketiga, ibu itu menyusukan. Jadi 3-3 ini tidak berlaku di pihak lelaki. Maka dengan sebab itu, yang pertama, insyaAllah doa sungguh-sungguh. Bagaimana nak doa sungguh-sungguh? Bayangkan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bayangkan itu doa terakhir kita. Baik. Yang kedua, syukur dan sabar. Saya paham. Saya ada ibu umur 68 tahun. Ibu saya demi Allah di dalam rumah Allah saya sebut buta huruf. Dia tak boleh membaca sampai sekarang. Dan salah satu faktor saya melanjutkan pengajian adalah wasiat bapak saya. Boleh saya cerita kehidupan saya. Mudah-mudahan anak-anak ibu-ibu lebih kuat daripada saya. Saya dulu nakal. SPM saya 3 kali. 2000 saya SPM kali pertama saya gagal. 2003 saya mengulang. 2005 saya mengulang. Rupanya Allah takdirkan saya cenderung kepada agama. Jadi 2001 ayah saya meninggal. Sebelum dia meninggal, dia jumpa saya. Saya tengah makan depan TV. Dia bilang, nak sini bah kau. Bilang, apalah bapak ni? Aku tengok TV ni. Bikin panas kau ni pak. Aku tengok TV. Itulah saya. Dia bilang, sini kau nak. Masa tu dia tengah sakit. Dia pesan saya 3 perkara. Terkait ilmu juga. Yang pertama dia bilang, di mana juga kau berada, kau jangan cari musuh. Kau jangan suka bermusuh. Hiduplah berkasih sayang. Yang kedua, bapak tahu tahun lepas kau gagal SPM. Kau sambung belajar sampai peringkat yang paling tinggi. Dan ibu saya memang buta huruf. Kalau anak-anak kami kirim duit, kalau dia ke BSN itu, bukan dia tekan mesin tu. Pak Gad yang tekan mesin. Sebab ibu saya tak boleh tekan. Jadi, syukur dan sabar. Manusia yang paling dekat untuk kita jadikan teladan. Barang tentu Nabi SAW, tapi ada 2 manusia yang menjadi cerminan kehidupan kita untuk kita mencontohi kesetiaan, kesabaran dan kesyukuran mereka, ibu kita. Saya ingat lagi masa 2001. Ibu saya masak pakai kayu api masa itu. Ibu saya masak pisang goreng. Cerita ni nampak macam remeh-temeh, tapi sampai sekarang segar dalam ingatan saya. Dia masak pisang goreng. Saya kata, mak, tak sedap mak kalau minyaknya sikit, tak rangup itu pisang. Ibu-ibu paham tak? Saya bilang kasih banyak minyak dia mak supaya rangup. Jangan, kita perlu jimat cermat minyak ini. Mahal minyak ni. Allahu Akbar, saya ingat lagi. Jadi, sabar ibu pun begitu juga. Ibu saya. Saya ada seorang adik, sekarang umurnya 30. Dia pernah diuji oleh Allah, gila isim, tahu gila isim? Dia suka berguru. Dia suka membaca, tapi dia tak suka berguru. Jadi satu hari, dia panggil saya. Ini kesabaran ibu saya, sehingga adik saya tadi jadi ustaz. Dia ustaz. Jadi ibu saya bilang, adik saya bilang, bang sini kau. Bilang, kenapa? Malam tadi aku mimpi, dia bilang. Ini cerita betul di rumah Allah. Saya bilang, apa yang kau mimpi? Malam tadi malaikat Jibril datang bagi aku. Bilang, matiklah aku. Kenapa sudah adikku ni? Dia bilang malaikat Jibril, aku ini nabi terakhir selepas Nabi Muhammad. Saya bilang, tak betul tu. Dia bilang, kau jangan kasih tahu mama. Dia bilang, okeylah. Tapi saya fikir, macam mana nak atasi adik saya ni? Bila saya keluar, saya pulang rumah, mama saya dah sedih dah. Kenapa kau menangis, mak? Adik mau cerita, dia bilang Nabi. Tadi dia bilang jangan kasih tahu mama. Kemudian saya sambung balik ke kuis cuti semester. Adik saya. Dia belasah ibu saya. Dia sepak terajang ibu saya. Dia tumbuk ibu saya. Ini kesabaran, tuan-tuan.
Tadi syukur, walaupun cerita minyak makan saja kan, tapi ini sabar. Sepak terajang. Jadi saya dihubungi sebab ada abang saya, tapi abang saya ini bukan lelaki lembut, tapi dia memang ikut ayah saya. Ayah saya ini tak pernah pukul kami. Ayah saya ini sangat sopan orangnya. Maksudnya tak pernah pukul kami. Berbeza saya ikut mamak saya. Mamak saya ini sangat tegas. Periuk belanga, sendok semua pernah kena dekat badan saya. Jadi mamak saya bilang, kau pulanglah, kau saya paling ditakut oleh adik. Saya pun pulanglah. Saya tengok hancur rumah kami. Masuknya almari, pinggan, mangkok, dapur semua dah dekat bawah rumah dah. Saya tengok adik saya pun kening dia tak ada dah masa tu. Nak beritahu ibu-ibu, kesabaran seorang ibu dan juga keyakinan yang akan menjadi kesimpulan ketiga kita. Akhirnya ringkas cerita, adik saya sembuh dan menjadi seorang ustaz. Satu hari saya tanya ibu saya, masa saya pulang ke kampung di Ladatuk. Bilang, mak, tapi cakap Bajau lah, saya orang Bajau. Saya orang Bajau. Di Sabah ni ada 40 etnik. Setiap etnik tu ada pecahan. Bajau pun ada 10 lebih. Kadazan lagi lah banyak, 32 lebih. Sebab tu kalau nak ke Sabah, pening kita. Dia ni Islam ke bukan Islam? Jadi, saya bilang dengan mamak saya, saya bilang, mak, apa yang mamak buat sampai adik saya tu Muhammad Yasin namanya, sampai si Yasin sembuh? Dia bilang, dah ada juga nak, tapi ada dua lah mamak buat yang mungkin mamak boleh kongsi. Yang pertama, setiap kali mamak masak nasi untuk dia, mamak baca surah Al-Fatihah dan berdoa serta berselawat. Aku bilang, sangat menyentuh hati saya. Cerita ni pun kesabaran. Allahu Akbar. Yang kedua, mamak baca Yasin selepas subuh dan selepas asar. Mudah-mudahan berkat Yasin, adikmu si Yasin sembuh, dia bilang. Yasin ni. Dan memang sembuh. Dan sekarang dah jadi ustaz. Jadi syukur dan sabar ni guru-guru kita mengulang-ulang, ia adalah sayap untuk kita menuju syurga, menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Salah satu tidak ada akan terjejas dan ada keterbatasan. Jadi ibu-ibu bersyukur, para bidadari syurga sekalian bersyukur sebab sehat. Saya ada seorang kakak ipar. Saya cerita dengan harapan doakan kakak ipar saya. Hari itu dia beranak pembedahan, anak kedua, lelaki. Dan sebelum pembedahan itu, anak dikeluarkan, dia dibedah sebab ada ketumbuhan di usus dia. Jadi melalui satu kehidupan yang sangat mencabar. Dan selepas lahir anak, selepas pembedahan, dia rasa sangat sakit lagi. Kemudian didapati sis itu tumbuh lagi di usus dia. Jadi dia lama ditahan di Hospital Serdang dan dibedah. Dan yang terbaru rupanya tumor. Dan dia perlu melalui, ada istilah tu yang sampaikan gugur rambut tu, apa namanya tu? Kimo. Dia perlu lalui kimo. Dan anak kedua kakak ipar saya tu, isteri saya jaga sekarang dekat Kajang. Maksudnya di usia anak bayi dan di usia kakak ipar saya, isteri saya 28, kakak ipar saya 29. Di usia muda itu Allah uji seperti itu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sebab dia mampu. Kalau kita pun tak mampu. Jadi masing-masing kita ada ujian. Ibu-ibu ada ujian. Namun peganglah satu ayat Allah yang menjadi penguat kita sebenarnya. Dan ayat ini turun tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bersama sahabatnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq di dalam Gua Thawr, 2 minit sebelum 10:30. Kan ketika itu mereka dikepung dan sedikit lagi mereka akan didapati. Dan Abu Bakar ketika itu dalam keadaan sedih.
Lalu Allah ceritakan peristiwa bahawa baginda Nabi Muhammad SAW berkata li sahibihi, kepada kawannya tadi, sahabatnya tadi, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan bersedih, sesungguhnya Allah bersama kita. Bukan mudah menjadi seorang ibu tunggal, sama ada kematian suami ataupun Allah takdirkan berpisah, bukan mudah. Dan bukan mudah membesarkan anak. Saya pendakwa bebas. 7 tahun ni tidak ada 1 bulan saya tak ulang-alik Sabah dengan KL. Dan kadang-kadang sebulan 3 kali saya akan ulang-alik Sabah KL untuk kelangsungan 2 institusi yang Allah rezekikan saya asaskan secara percuma tadi selain daripada dakwah. Namun Allah rezekikan seorang isteri yang bila saya pulang bertemu anak-anak itu akrab dengan saya. Padahal saya jarang bersama mereka. Betul, saya jarang bersama mereka. Tapi sangat akrab. Dan saya tengok hubungan isteri saya dengan Al-Quran ni membuatkan saya pun malu juga. Bayangkan anak kedua kami dalam tempoh 9 bulan 10 hari mengandung, Allah rezekikan dia khatam bacaan Al-Quran 10 kali. Laki dia sepanjang 9 bulan tak khatam-khatam, ibu-ibu sekalian. Nak beritahu bahawa nak jadi soleha ni pilihan Allah. Caranya berdoa. Dan caranya kedua, syukur dan sabar. Saya tidaklah sehebat Imam Muda Ashraf. Saya tidaklah sehebat Piyu Azman. Piyu Azman tu kawan sebilik saya. Cekman hari ini. Saya tidaklah sehebat mereka. Saya pun tidaklah popular seperti mereka. Saya ni, ibu-ibu baru tahu saya pencetus semua, betul? Itu pun saya cerita. Kalau saya tak cerita, sebab saya tak selalu keluar TV. Sebab muka saya tak kacak kot, tak laku. Bukan, sebab saya balik Sabah. Jadi bila saya balik Sabah, tawaran TV saya tolak. Sebab memang saya jelas, satu hari nanti aku akan pulang ke Sabah dan aku akan sepenuh masa di Sabah. Jadi syukur dan sabar. Dulu saya nikah isteri saya, dia semester 2 di kuis. Dia naik motor. Akhir-akhir ni baru dia ceritakan perjalanan hidup kami dah 10 tahun. Mudah-mudahan doakan kekal sampai nafas terakhir, kekal sampai ke syurga. Amin ya rabbal alamin. Dia pernah cerita, bang, saya pernah ke kedai runcit pakai duit shilling yang abang simpan di tabung untuk beli lauk pauk kita. Saya bilang. Jadi saya pun tidak mau bercerita lebih tentang syukur dan sabar, sebab di hadapan saya ibu-ibu, para wanita, para bidadari syurga yang lebih banyak bersyukur dan bersabar. Namun peringatan untuk diri saya, kekal dalam syukur dan sabar. Dan ada satu ayat Allah, isbiru wasabiru, bersabar di dalam sabar. Tinggi itu. Orang Sabah bilang macam saya sebut tadi, isbiru wasabiru, keaja ini, isbiru wasabiru, bersabarlah di dalam sabar. Mati kita untuk paham. Sebab apa? Kadang-kadang kita tidak sabar. Dan yang ketiga, yang terakhir, 2 minit kita ambil, yakin bahawa Allah tak pernah zalimi kita. Innallaha la yazlimun nas walakin nasa anfusahum yazlimun. Allah tak pernah zalimi kita, tetapi kitalah yang seringkali menzalimi diri kita. Wa ma rabbuka bizallami lil abid. Allah tak pernah menzalimi hamba-hambanya. Jadi Allah itu dekat dengan kita. Jangan kita menjauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah itu menjamin, mintalah pasti aku makbulkan. Cuma kita kadang-kadang main-main minta, ibu-ibu sekalian. Lagi dahsyat, bismillah ya Allah macam biasa ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bukan di sini, di Sabah. Nauzubillah min zalik. Doa sepenuh hati kita. Jadi mari kita tutup pertemuan kita dengan bacaan doa. Dan saya memang saya dah
biasa begitu. Sebelum majlis ilmu saya akan sedekahkan Al-Fatihah, ajak audien untuk bersama-sama mengirimkan Al-Fatihah kepada ibu bapa kita. Jadi kita tutup juga dengan bacaan Al-Fatihah. Karena Al-Fatihah ini ummul kitab. Kenapa dipanggil ummul kitab? Karena kandungan seisi Al-Quran ada di dalam surah Al-Fatihah. Jadi dengan berkat Al-Fatihah, mudah-mudahan kita semua menjadi soleh dan soleha. Mudah-mudahan keluarga kita kekal sampai ke syurga. Dan mudah-mudahan ujian yang Allah uji kepada kita, Allah leraikan. Dan ujian anak-anak mungkin, ibu-ibu, semua anak-anak kita soleh dan soleha. Dan mudah-mudahan mereka lah yang akan memandikan, mengkafankan, menyembahyangkan dan mengkebumikan jenazah kita. Sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim. Ya Allah, kami meyakini dengan takdir-Mu Engkau pertemukan kami di taman syurga pada saat ini. Dengan rahmat-Mu Engkau merezekikan kami sekeping hati yang mencintai akhirat mengatasi dunia, yang merasai kemanisan majlis ilmu taman syurga. Mudah-mudahan ini menjadi sebab kami menjadi ahli syurga-Mu bersama keluarga kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, terasa pada diri kami, terasa pada keluarga kami, lebih banyak dosa berbanding pahala. Dan itulah yang kami rasa, ya Allah. Dan kami meyakini, la yaghfiruz dzunuba illa anta. Tidak ada yang bisa mengampunkan kami semua, melainkan hanya Engkau. Maka ya Allah, Tuhan pemilik rumah ini, Tuhan yang tidak pernah tidur, Tuhan yang tidak pernah lepas mendengar, melihat dan mengetahui lintasan hati dan benak fikir kami. Kami merayu kepadamu ya Allah, ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah. Karena kami tidak mau hidup dalam keadaan berdosa, karena kami tidak mau berkeluarga dalam keadaan berdosa. Maka di waktu yang berkat, di rumah-Mu yang berkat ini, ighfir dzunubana ya Rabb, ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah, ampunkan segala ketelanjuran yang pernah kami lakukan sepanjang kehidupan kami. Ya Allah ya Tuhan kami merindui pelukan, belayan kedua ibu ayah kami. Kami merindui wajah ibu ayah kami. Kami merindui kasih sayang ibu ayah kami. Maka hari ini ya Allah, izinkan kami mendoakan keampunan buat mereka. Ampuni, kasihi kedua ibu ayah kandung kami. Ampuni dan kasihi kedua ibu ayah mertua kami ya Allah. Ibu yang mengandungkan kami 9 bulan 10 hari. Ibu yang bertarung nyawa, bermandi darah, bertegang urat untuk melahirkan kami ke dunia. Ibu yang bersengkang tidur, yang bertahan lapar, yang menahan sakit, asalkan kami kenyang, asalkan kami sehat, asalkan kami dapat makan ya Allah. Maka ya Allah ya Tuhan kami, ampuni ibu yang kami sayangi dan rindui. Ampuni ayah kami ya Allah, panglima keluarga kami, lelaki yang jarang menangis di hadapan kami, lelaki yang suka menyembunyikan sakitnya, lelaki yang suka menyembunyikan penyakit-penyakit yang dilaluinya. Namun kami yakin ya Allah, tatkala ayah kami keseorangan, dia menitiskan air matanya, menahan sakit yang dia tanggung, dan dia berdoa untuk diberikan kesehatan dan kekuatan demi mencari sesuap nasi untuk ibu kami dan kami anak-anaknya. Maka ya Allah ya Tuhan kami ingin menjadi anak yang soleh dan solehah. Ampuni kedua ibu ayah kami, sama ada yang masih hidup atau ibu ayah kami yang sudah pun lama berada di alam barzakh sana. Jadikan kubur mereka menjadi taman syurga-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami bersyukur Engkau merezekikan kami pasangan hidup. Maka
jadikan kami suami istri yang soleh dan soleha. Kekalkan hubungan suami istri antara kami sampai nafas terakhir, sampai ke syurga yang paling tinggi, syurga Firdaus. Karena itulah yang diajarkan oleh Nabi SAW. Taat kami ketika kami memohon syurga, Nabi suruh kami untuk memohon syurga Firdaus. Jauhi kami suami istri daripada fitnah lelaki, daripada fitnah perempuan, daripada fitnah gadget dan teknologi, dan daripada fitnah dunia yang sangat mencabar ini. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur Engkau pinjamkan kami anak-anak. Engkau rasai kami menjadi seorang ibu dan ayah. Maka ya Allah, jadikan anak-anak kami soleh dan soleha. Jadikan anak-anak kami beradab bukannya biadab. Anak-anak yang bijaksini di dunia, bijaksana di akhirat. Anak-anak yang Engkau rezekikan masa depan dunia akhirat yang baik buat mereka. Sekaligus ya Allah, andai ibu ayah kami mengharap kami menjadi soleh dan soleha buat mereka, kami juga mengharap anak-anak kami soleh dan soleha buat kami ya Allah. Ya Allah, saat kami meninggalkan dunia, kami tidak mengharapkan harta benda dari anak-anak kami, namun kami mengharapkan ya Allah, mereka dapat memandikan jenazah kami, dapat mengkafankan mayat kami, dapat hadir solat jenazah kami, dan mereka itu hadir ketika pengkebumian kami. Dan anak-anak kami ya Allah, rezekikan mereka istiqomah, mengirimkan pahala, mengirimkan tahlil, mengirimkan sedekah, mengirimkan amal soleh saat kami kesorangan di liang lahat yang gelap gulita. Ya Allah ya Tuhan kami, air di cincang tidak pernah akan putus. Kami merindui adik-beradik kami ya Allah. Walau jasad berjauhan, namun kami pernah menumpang di rahim yang sama, ibu rahim, yakni rahim ibu kami. Maka ampuni dan kasihi mereka ya Allah. Jadikan hubungan adik-beradik kami kekal sampai ke syurga-Mu. Dan jangan ada di kalangan kami, jangan ada di kalangan ahli keluarga kami menjadi penghuni neraka-Mu. Namun ya Allah, rezekikan kami semua menjadi penghuni syurga-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami merasa tenang berada di majlis ilmu saat ini. Kami merasa bahagia menjadi tetamu-Mu ya Allah. Dan kami tahu, saat kami keluar daripada rumah-Mu ini ya Allah, kami perlu meneruskan kehidupan. Dan kami perlu berhadapan dengan setiap ujian yang Engkau berikan. Maka kuatkan jiwa kami ya Allah. Kuatkan jiwa kami ya Allah. Kuatkan jiwa kami. Dan berikan kami kekuatan yang luar biasa ya Allah, untuk menghadapi setiap ujian yang Engkau berikan. Dan kami yakin ya Allah, ujian itu adalah tanda cinta-Mu kepada kami. Ujian itu adalah untuk mengangkat derajat kami ke arah yang lebih tinggi. Dan ujian-Mu itu adalah cubitan kasih dan sayang-Mu kepada kami, untuk kami terus bermanja dengan-Mu, untuk kami terus bersandar hanya kepada-Mu di saat manusia yang lain menolak kami ya Allah. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim. Berkat selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat keberkahan istri-istri Nabi Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Aisyah dan yang lain, dan berkat Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, dan berkat orang-orang yang soleha, termasuk ibu kami yang soleha. Maka ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kami istiqomah dalam kehidupan kami. Kurniakan kami istiqomah berdoa sepenuh jiwa kami kepadamu. Kurniakan kami istiqomah untuk terus cenderung kepada akhirat mengatasi dunia. Kurniakan kami istiqamah untuk mencintai majlis ilmu dan taman syurga. Serta ya Allah, kami memohon kekuatan dua sayap yang Nabi-Mu ajarkan kepada kami. Kurniakan kami istiqamah untuk sentiasa bersyukur kepada-Mu daripada sekecil-kecil nikmat seperti sehat yang sedang kami rasai. Kami tak dapat bayang ya Allah, andai kami terkujur kaku di pembaringan, andai kami berada di wad sakit hospital, kami tidak dapat boleh bayang ya Allah,
andai nikmat sehat ini Engkau cabut daripada kami, pasti kami tidak bertemu rakan-rakan kami dalam kuliah muslimat pada hari ini. Maka kekalkan kami dalam nikmat bersyukur dan ahli keluarga kami sampai kami meninggal dunia ya Allah. Dan juga kekalkan kami dalam nikmat sabar, kerana kami yakin dengan janjimu, innallaha ma'as sabirin, Engkau sentiasa bersama orang-orang yang sabar. Terima doa kami ya Allah. Kami merayu kepadamu ya Allah. Tolong ya Allah, terima doa kami ya Allah. Terima doa kami ya Allah. Terima hajat kami ya Allah. Dan terima taubat kami ya Allah. Serta ya Allah, terimalah kami bersama orang-orang tersayang dalam keluarga kami menjadi ahli syurgamu bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi alhamdulillah kuliah duha kita cukup sekadar itu. Ibu-ibu, saya ada bawa flyers ni, ibu-ibu ambil lah. Flyers ni hanya selai kertas, tetapi menceritakan perjuangan yang saya sebut kita. Sebab ini bukan tahfiz saya, ini bukan sekolah saya. Anak-anak, ratusan orang anak-anak belajar secara percuma sampai hari ini di Sekolah Menengah Integrasi Tahfiz Darul Hasanah dan Mahat Tahfiz Darul Hasanah. Keduanya berdaftar dengan Jabatan Agama Islam Negeri Sabah, dan penasihat kita adalah Sahibu Sama'ah Mufti Negeri Sabah. Jadi ibu-ibu ambillah flyers ni, ada nombor telefon saya, boleh hubungi saya, termasuk siapa nak turut serta ibadah korban, satu bagian 700. InsyaAllah kita pegang amanah itu dan kita sampaikan daging korban kepada orang-orang yang memerlukannya. Mohon maaf terkasar bahasa, malumlah orang Sabah, aku kau. Mohon maaf terlebih masa. Terima kasih kepada Kak Haja ini yang menjadi pengantara pertemuan kita pada hari ini. Terima kasih kepada para bidadari syurga sekalian, amin ya rabbal alamin. Dan terima kasih kepada abang bidadara syurga. Mudah-mudahan kita bertemu lagi. Qulu qouli hadza wa astaghfirullahalazim wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.